Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahniah kita ucapkan kepada Duyufur Rahman, tetamu-tetamu Allah Subhanahu wa taala yang telah dipilih untuk berada di tanah haram, yang mana tanah yang begitu mulia, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan encouragement, galakan kepada kita, la tashuddur rihal, janganlah kamu bersungguh-sungguh untuk travel di dalam dunia ini melainkan tiga tempat, iaitu Masjidil Haram, Masjid Nabawi dan juga Masjidil Aqsa yang dimuliakan oleh Allah. Jadi alhamdulillah, sekarang kita melihat umat-umat Islam kita termasuk di bumi Sarawak yang tercinta ini, mereka telah berada berhimpun bersama-sama dengan umat Islam daripada the whole world, four corners, daripada semua pelosok dunia. Maka apakah insya-Allah sekiranya kita tahun depan, apakah persediaan, preparation yang perlu kita lakukan supaya rohani kita, jasmani kita bersedia untuk berada menjadi Duyufur Rahman yang dicintai. Tuan-tuan yang muliakan oleh Allah SWT, pertama sekali perlu diletakkan dalam diri satu sifat ta'zim, iaitu rasa bersyukur, rasa sangat-sangat appreciate, menghargai kurnian Allah. Bayangkan dalam jutaan umat Islam di Sarawak, mereka yang terpilih. Maka oleh kerana itu, ambil peluanglah mengetahui whatsoever kebanyakan-kebanyakan fadail, ganjaran-ganjaran. Janganlah kita, orang Sarawak kita madah, bila sampai di tanah haram, kata kita tergele-gele, kata kita nak. Duduk bersantai-santai, tidak seperti mengambil peluang dengan ganjaran-ganjaran, seperti mengambil berat solat berjemaah di masjid. Yang mana kalau kita lihat dalam hadis Nabi, solatu fi masjidi afdalu min alfi solatin fi masiwah. Solat di masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu Masjid Nabawi, akan mendapat 1000 ganjaran compare dibandingkan dengan solat di masjid yang lain. Illa Masjidil Haram, masya-Allah. Apatah lagi di Masjid Al-Haram, adanya Kaabah itu. Wa solatu fi Masjidil Haram afdalu min alfi alfi mi'ati alfi solah fi masiwah, iaitu mendapat 100,000 pahala bagi satu solat yang dikerjakan. Bayangkan tuan-tuan. Jadi oleh kerana itu, apabila kita menjadi Duyufur Rahman, hendaklah memperbanyakkan amal. Solat, zikrullah, tilawah Al-Quran, amalan bersedekah. Walaupun kita nanggar kata kita, burung-burung acang yang berterbangan, ya, pun kita berikan sedekah, berikan makanan, kucing-kucing, semua mereka adalah menjadikan ganjaran pahala kepada Duyufur Rahman. Tuan-tuan muliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Persediaan jasmani adalah kita menjaga kesihatan tubuh badan. Bagaimana kita nak melakukan manasik haji, rukun-rukun haji, kalau kita tu merepu aja nak sakit, kurang sihat. Jadi sebab itu perlu memperbanyakkan doa. Antara doa yang perlu kita boleh amalkan pagi dan petang, bacalah Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant. Minta kepada Allah, ya Allah, berikanlah kesihatan pada the whole body saya. Berikan kesihatan kepada penglihatan, pendengaran. Mudah-mudahan segala rukun haji, kewajipan haji dilaksanakan dengan sempurna. Dan juga selain daripada meminta kepada Allah kesihatan tubuh badan, ambillah peluang untuk kita melakukan banyak persaudaraan. Melakukan kita bermesra dengan umat Islam di sana. Janganlah kita, orang Sarawak madah, bertemu dengan walaupun lain bangsa, lain negara, muka kita menjus saja. Minum jus sihal. Kita bermanis muka, berjabat tangan. Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahan illa ghufira lahuma qabla an yaftariqa aw qama qala alaihi salatu wassalam. Tidaklah dua orang Islam mereka berjabat tangan, shake hand, sebelum mereka melepaskan genggaman tangan, sebelum mereka berpisah, maka jatuhlah dosa-dosa mereka. Allahu Akbar. Wallahu a'lamu bisawab. Wabillahi taufiq walidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.